Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Haram mengusap kubur dan mengelilinginya. Oi. Tadi punya khutbah bagus. Kan? Orang yang suka apa yang antaranya yang mempertikaikan bacaan tahlil dan talqin dan juga doa dan akhir tahun, serta yang suka mengatakan orang disebutkan sebagai kuburiun dan capaliun, semua itu kalau boleh aku tambah, aku nak tambah. Gitu ya. Orang pergi kubur kan disuruh Nabi, dan dia kalau bilang kita pergi kubur, dah tahu dia kalau bilang kita pergi kubur jahat tahu, naudzubillah. Tuduhannya tu benda kubur tu benda mengingatkan kita akhirat. Benda kubur tu menjalin kita dengan orang mati kita, tuan guru kita, dengan bapa kita. Kok dia bilang kita sembah dia? Kan jahat ya. Taruhlah aku pergi rumah fulan, sahabat aku. Dia bilang aku nak mengurat anak dara dia. Jahat tak namanya? Mana lagi jahat? Sembah selain Allah ke ngurat anak dara? Sembah selain Allah Ta'ala tu lebih jahat punya tuduhan. Jahat mulutnya. Orang pergi kubur kok dibilang sembah kubur. Astaghfirullahalazim. Kau tak pernah pergi, kau tak pernah duduk sama aku. Yang ada orang bilang, demi Allah saya nampak orang sembah kubur di Tarim. Di Zambal. Dia pergi Tarim pun nak perhatikan. Sengaja Allah Ta'ala nampakkan dia. Apa yang dia nampak? Kau tahu kubur Sayyidina Al-Faqih Sayyidina kubur Imam Haddad tu besar kawasannya, luasnya. Dia sembah apa? Dia sembah Allah. Dia bukan sembah kubur, dia sembahyang duha mungkin. Dia sembahyang apa mungkin. Dia nak pergi masjid jauh dan dia kadang di situ orang suka nak wirid dia, kadang nak baca itu dia belum sembahyang duha dan dah waktu duha. Maka dia sembahyang di situ dan dia memang hukum kita tengok apa cerita. Kita sembahyang hadap kubur betul-betul sujud depan kubur memang makruh. Habis yang budak yang kat Tarim tu apa? Kau tak perasan yang kau nampak dia, kau nampak kubur. Kau tak nampak situ ada banyak tiang. Sedangkan kalau dah berlindung dengan tiang saja tu dah kira suterah kita. Apa di balik tiang semua tak ada kisah. Banyak tiang. Kau tak tengok makam Imam Haddad. Berapa banyak tiang? Sekarang juga kau boleh cek internet. Berapa banyak tiang? Yakin kita lagi budak-budak Tarim semua tahu hukum. Yang tak tahu hukum kau. Budak-budak Tarim semua tahu hukum. Makruh, halal semua, wajib semua dia tahu. Wajib sembahyang, makruh sembahyang semua dia tahu. Yang tak tahu hukum kau. Sebab hati kau suuzan senantiasa. Apa? Yakin kita bahawasanya budak itu sembahyang. Saya pun biasa sembahyang di situ. Dan saya tak sembah Imam Haddad. Saya pun biasa sembahyang di situ. Saya nak sembahyang duha, dah masuk waktu aku belum sembahyang duha, nanti lepas tu nak pergi pasar, nak pergi apa semua. Kita sembahyang dekat makam Syekh Abu Bakar bin Salim. Semua. Kita sembahyang hadap kiblat dan ada tiang. Maka kita berlindung. Sana kuburnya banyak. Ada tempat kosongnya di keliling. Jadi kau ngadap mana pun keliling kubur-kubur kau keliling. Tapi ada tiang. Kita cari yang ada tiang. Di sini ada kubur, sini ada kubur. Kalau begini, jadi orang ni hanya nampak kubur, orang ini. Dia tak nampak dah didililingi dengan tiang. Dia bilang, demi Allah saya nampak mereka sembah kubur, sujud depan kubur. Astagfirullah. Kalau betul-betul dia sembahyang zuhur, dia sembahyang duha, di sisi kubur, pun hukumnya makruh. Dan siapa bilang kau disembah kubur? Saja aku sembahyang pada zuhur ke, saja aku sembah kubur. Astagfirullahalazim. Kau tak tahu apa dia punya niat sekalipun. Kau sembahyang zuhur, kau dengar imam bilang usalli fardal asri 4 rakaatin. Kau ikut. Sah tak? Sah. Lepas dia asar, kalbu dia terus Allahu Akbar, saya sembahyang zuhur. Kau tak tahu apa dalam hati dia. Kau tak tahu apa dalam hati dia. Mulut dia terlepas cakap, hati dia lain. Itu saja sudah boleh ikut dia. Ini kan pula kau tak tahu dalam hati dia, kau boleh pakai nama demi Allah. Tak faham. Dan dia kalau kita sebut, tengok ini keterangannya, tengok Imam Haddad bilang. Prosedur orang-orang kita yang kau sebut kuburiun, apa prosedur imam kita ajar kepada kita pergi kubur, ya. Pergi kubur, mengelilingi kubur kalau dengan niat yang tawaf memang haram, tak ada syariat pada kita. Itu namanya kenapa haram? Ibadat itu kira sembah. Kalau kau sembah tak dari jauh pun kalau dah kira sembah, tak depan kubur, tak depan apa pun, hati kau bilang tak adalah rezeki aku. Kalau kecuali bos sajalah tempat rezeki aku. Dah batal syahadat. Begitu. Tak payah ada bos, tak payah ada gambar bos. Tak payah kau pergi kubur bos pun. Tapi kalau kau depan kubur sekali niat kau tidak begitu, ya tidak begitu. Ya? Banyak-banyak kalau sembahyang di kubur, ngadap begitu sembahyang itu hukumnya makruh. Hukumnya makruh, ya. Hukumnya makruh, ya. Kalau keliling-keliling kubur tawaf, makruh. Itu haram. Kenapa? Itu kalau itu berbentuk ibadat yang tidak masyru'. Ibadat yang tidak ada syariatnya. Maka itu kenanya haram. Itu bid'ah tu. Begitu, ya. Baik.
Pegang-pegang kubur. Ada khilaf ulama, ada mengatakan makruh. Jadi kalau pergi makam Zambal, pergi makam Bukit Cermai, pergi makam Habib Noh, jangan pegang. Kecuali boleh pegang. Siapa? Orang yang kita rindui. Dia hukum orang mati sama hukum macam orang hidup. Orang hidup, jangan kata orang mati. Wahabi, kau pun suka peluk orang. Saya sikit peluk. Makruh ya. Makruh. Kita dengan orang ya, makruh, ingat ya. Kita dengan orang yang kita disunatkan ya, sebab kita kena cerita orang hidup dengan orang mati punya cerita sama ya. Orang hidup paling banyak salaman ya. Jangan rasa kau jumpa orang salam. Peluk. Kan orang gitu kan macam Arab punya style. Macam dia rindu sangat kawan dia. Masuk kerja je, Assalamualaikum, peluk. Baru tukar shift aja dah rindu. Peluk begitu. Ngada-ngada. Kita pegang, tak sama mana kau pegang orang pun makruh tau. Pegang orang. Orang hidup baik gitu ya. Yang dipeluk siapa? Rasulullah tak menjadi adat peluk sahabat-sahabat. Dia balik musafir, Rasulullah sampai bangun, peluk dia. Kalau orang balik musafir boleh peluk pasal kangen. Peluk dia dapat keberkahan. Begitu ya. Orang balik musafir peluk. Begitu. Gembira. Orang yang kita rindu, kita peluk. Begitulah sama ada kita orang itu balik musafir ataupun kita baru balik pada safar, baru tempat dia, ataupun kita baru datang dari safar, baru sampai Jakarta, first time jumpa kiai itu. Peluk. Begitu ya. Orang mati ya gitu. Orang mati begitu. Kau tak semena hari-hari pergi kubur, seminggu sekali pergi kubur. Pegang. Makruh. Tengok kita kalau makan ni selalu kita pegang tak? Ada aku pegang tak? Paling banyak satu kali habis. Ali tu pun kau tengah rindu. Kau tidak rindu pun kita tak pegang juga. Tengah rindu, tengah dah berapa bulan, kadang-kadang tak tersempat nak ziarah makan Habib Ali, sibuk rasa bersalah, kita pegang. Dengan orang hidup pun begitu, orang mati pun begitu. Makruh. Kecuali yang kita rindu, yang kita kangen, pegang. Dalil Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal dan nak pergi sampai negeri Syam, mimpi Rasulullah, ya Bilal, kau nak tinggalkan kami Bilal? Terus patah balik Madinah. Masuk dekat kubur Nabi. Peluk kubur Nabi, di dekat kubur Nabi. Situ ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar apa lagi? Bilal, ini Bilal, benar. Dia katakan, sebab dia tahu Bilal bukan peluk tanah. Bilal nak peluk Rasulullah. Tapi Rasulullah ada dalam kubur. Maka itulah yang paling hampir sekali. Ya. Kalau tak asal-asal pegang, sama hukumnya macam pegang orang hidup. Orang hidup dia tak bagus. Kita asyik-asyik peluk orang. Pegang orang. Abang Haji apa khabar Abang Haji? Tak ada semena-mena, tak ada. Jangan. Itu makruh hukumnya. Makruh. Tak boleh. Orang yang kita rindu, balik. Orang dari jauh, perantauan, peluklah. Tak apa. Begitu.